Kementerian turut menetapkan bilangan buku latihan untuk satu mata pelajaran tidak lebih dua buah buku pada satu-satu masa dan setiap buku tidak lebih 80 muka surat. Keempat adalah berkaitan dengan buku aktiviti dan buku kerja. Dalam konteks ini, murid hanya dibenarkan untuk menggunakan buku aktiviti yang disediakan oleh KPM. Buku kerja hanya boleh digunakan sebagai bahan rujukan atau bahan ulang kaji di luar waktu pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Ini kerana kami dapati ramai anak-anak kita yang membawa pelbagai buku aktiviti di sekolah yang secara tidak langsung menambah kepada berat beg mereka. Pendekatan kelima adalah berkaitan buku teks digital. Kementerian akan menumpukan penerbitan baharu buku teks dalam format digital yang dilaksanakan secara berterusan. 692 judul buku teks digital telah dimuat naik dalam pelantar Digital Educational Learning Initiative Malaysia Delima. Murid yang mempunyai peranti boleh mengakses buku teks digital bagi memudahkan pembelajaran mereka.